C-U-P cup. Right. K-E-Y-P-P. Right. K-I-T-E. Kite. Kite. Right. R-O-C-K. Rock. Rock. Right. B-A-L-O-O-N. Balloon. Balloon. Right. C-H-A-I-R. Chair. Chair. Right. E-G-G. Egg. Egg. Right. P-I-E. Pie. Pie. Right. C-A-K-E. Cake. Right. B-O-O-K. Book. Book. Right. F-L-O-W-E-R. Flower. Flower. Right. C-H-A-I-R. Chair. Chair. Right. P-O-T. Pot. Pot. Right. C-U-P. Cup. Cup. Right. B-O-O-K. Book. Book. Right. T-R-E-E. Tree. Tree. Right. C-H-A-I-R. Chair. Right. A-P-P-L-E. Apple. Apple. Right. B-E-D. Bad. Bad. Right. P-O-T. Pot. Pot. Right. B-O-O-K. Book. Book. Right. C-A-K-E. Cake.